Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka pada pagi ini puji dan syukur bagi Allah. Pada pagi ini dapat sama-sama kita bertemu dan kembali membacakan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, dan insya-Allah pada pagi yang berbahagia ini kita akan baca dari surah Ar-Ra'du dan mengakhirinya bermula dari ayat 40 insya-Allah. Bermula dari ayat 40. Besar sikit gambar ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dalladzi na'iduhum aw natawaffayannak فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Abdul Aziz. Slow. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya. Sallallahu alaihi wasallam. Apa benda yang cakap ni? Habis kata. Ahli keluarga baginda, para sahabat. Iya, apa habis ni? Dah. Duduk sana. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insya-Allah pada pagi ini kita akan sambung dan tamatkan surah Ar-Ra'd insya-Allah. Sebab ada 3 ayat saja yang kita baca pada hari ini, ataupun 4 ayat. Ayat yang pertama ataupun ayat yang ke-40 kita baca, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannak fa innama 'alaikal balaghu wa 'alainal hisab. Maksudnya, sama ada kami perlihatkan kepadamu, sama ada kami perlihatkan kepadamu, wahai Muhammad, sebahagian dari azab yang kami janjikan kepada mereka untuk mereka yang ingkar, atau kami wafatkan kamu sebelum melihatnya, maka tidaklah dia menjadi hal bagi kamu. Tak kisahlah kalau kami hukum mereka, turunkan azab ke atas mereka disebabkan kekufuran mereka, ataupun kami matikan kamu sebelum daripada turunnya azab, maka itu tidak menjadi hal bagi kamu. Sebab apa? Fa innama 'alaikal balaghu wa 'alainal hisab. Kerana sesungguhnya tanggunganmu hanyalah menyampaikan hukum yang kami turunkan kepadamu, dan urusan kamilah menghitung dan membalas mereka. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa tugas Nabi hanya menyampaikan. Dan begitulah tugas-tugas orang selepas Nabi yang menyambung dakwah Nabi, yang mewarisi dakwah Nabi. Al-ulama'u warathatul anbiya. Tugas kita hanya menyampaikan. Nak ikut kau dan mau tak nak ikut kau, itu masing-masing lah, urusan dia dengan Allah. Kita tidak dipertanggungjawabkan. Cuma kalau kita tak sampaikan, yang tu tanggungjawab kita. Jadi kalau tak sampaikan, itu tanggungjawab kita. Tapi kalau kita dah sampaikan, dia tak nak dengar, lepas dah. Lepas dah kita ni, tak ada masalah. Bukanlah, lepaslah kita tanggungjawab. Di hadapan Allah, kalau dia tanya kamu dah sampaikan, dah. Dia tak buat juga, tanya dia. Urusan dia. Kita dengan mad'u kita, lagu tu juga. Kita dengan mad'u kita. Tanggungjawab kita menyampaikan. Berapa orang nak dengar? Daripada yang dengar, berapa ramai yang nak ikut? Wallahu ta'ala a'lam. Daripada kecil, sekecil-kecil skop sampailah sebesar-besar.
Begitulah urusan kita dengan ahli keluarga. Anak-anak kita jadi tanggungjawab kita untuk menyampaikan kepada mereka. Tak ada kita dah ajak dah ajar dah, dia tak dengar juga. Kita lepaslah tanggungjawab kita. Ya, lepaslah tanggungjawab kita. Ayah saya pun dia pesan gitu. Bak anak-anak berpakaian ni dia kata pakai tutup aurat. Kalau hak lelaki ni luar jing pun dia marah dia pakai. Dia kata abah bagi tahu je. Sesok-sesok dia mau apa tu, lepas dah tanggungjawab abahnya. Dia marah pakai luar jing. Pasal pada dia lah, tak patutlah, tak padan. Anak-anak dia ni sekolah agama belaka duk pakai luar jing belaka. Tapi zaman tu zaman orang pakai seluar jing hok koyak, hok kecil ketat. Bukan kain jeans hok dia marahnya, sifat pakai tu. Tapi kalau seluar jing tu besar, seluar tu macam seluar selek lah. Tapi kain jeans tak ada masalah. Seluar jing hok dia maksud tu zaman tu. Dia zaman dulu pakai luar pun luar besar bawah tu dia kan. Seluar apa panggil? Yang seluar bawah seluar besar. Bill bottom. Zaman muda dia pakai jangan kira. Cuma kalau pakai luar jing dia marahlah. Dia kata dia royak dah. Anak-anak dia ni di atas sekolah agama belaka. Jangan pakai luar jing. Dia marah pakai luar jing. Tapi bukan luar jing hak zaman lah ni keluarlah kain jeans tu, seluar besar jeans yang nampak tak macam rok sangatlah. Okey ya, tak ada masalah. Seluar apa? Seluar kaki ke. Tapi ayat dia sama. Ayat dia, abah ni bagi tahu je. Kamu nak ikut tak ikut itu kamu akan tanggungjawab depan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam urusan sekecil-kecil sampailah urusan dakwah, sebesar-besar dakwah. Kita ni tanggungjawab kita adalah menyampaikan. Siapa pun dia, itu urusan dia dengan Allah. Kalau mereka taat, Allah Ta'ala balas mereka dengan kebaikan. Kalau mereka tak taat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala hukum mereka dengan keburukan. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dah tanya dah para sahabat, dia kata hal ballaghtu, aku dah sampaikan dak kepada kamu? Sahabat kata ya. Nabi pun tunjuk ke langit, Allahumma fashhad, ya Allah saksikanlah. Ya Allah saksikanlah. Tugas Rasul sampaikan. Dan Allah Ta'ala kata al-yawma akmaltu lakum dinakum, sempurna dah tugas Nabi. Alhamdulillah. Tugas Nabi menyampaikan. Baik. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala setelah menyampaikan risalah tu kepada kita, memberikan kepada kita ni hidayah. Banyak orang sampai kepadanya agama, tapi tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak nak ikut. Lepas dah lah tanggungjawab. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa siapa Allah Taala bagi banyak kali kita dengar ayat macam ni. Banyak kali. Sebab beban dakwah yang Nabi pikul tu sangat besar. Sehingga Allah pujuk Nabi dengan ayat-ayat macam ni. Nabi sampai dia teringat ke umatnya. Cerita berazab, ya Allah umatku. Bimbang tak kalau umat dia ni dihumban ke dalam neraka. Jadi beban tanggungjawab Nabi tu sangat besar. Sampai-sampai Nabi menangis terhadap umatnya. Dan Nabi bila sampai ayat Quran, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika ala haula'i syahida. Kami datangkan kamu wahai Muhammad menjadi saksi kepada sekalian manusia. Setiap umat akan minta Nabi Muhammad jadi saksi. Umat Nabi Nuh, umat Nabi-Nabi lain. Bayangkan betapa beratnya beban dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bila baca sampai ayat tu kita baca semalam, air mata tangisan, air mata takut kepada Allah. Nabi sampai ayat tu menangis Nabi. Kata Ibnu Battal, Nabi menangis baca ayat tu sebab ayat tu cerita bagaimana nanti Nabi di hari akhirat.
Dan Nabi berfikir tentang betapa beratnya hari akhirat, Nabi takut ataupun Nabi menangis kerana takutkan Allah. Nabi sujud minta syafaat daripada Allah supaya ringankan umatnya. Sekalian manusia ni biar diadili. Sampai ayat tu Nabi menangis. Cuba bayang betapa beban dakwah Nabi pikul. Sampai Allah Ta'ala turun ayat ni bukan sekali, bukan dua kali. Banyak tempat Allah Ta'ala kata, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Sesungguhnya, wahai Muhammad, kamu sampaikan saja. Perhitungan manusia ke atas kami. Kerana Nabi ini, dia senantiasa berfikir untuk umat. Jadi Allah Ta'ala tak nak bebankan Nabi dengan perkara tersebut. Allah kata, wahai Muhammad, jangan bimbang. Kamu ni sampaikan saja. Kita lebih pada tu. Tak bimbang langsung. Tak bimbang langsung kita ni. Tak apa. Yang pandai lah tu cari sendiri. Yang pandai lah tu nak panggil. Anak-anak ni ajar dakwah dia. Ajar dia ilmu agama. Tak apa. Yang besarnya pandai lah cari sendiri. Dia buat contoh. Aku zaman dulu pun nakal juga. Jadi bila besar dia tua, alhamdulillah jumpalah apa panggil ustaz boleh ngaji juga. Jadi anak-anak yang pandai lah tu cari sendiri. Zaman dia dengan kita tak sama. Kita tak tahu dia akan lalu jalan sama dengan kita ke tak tahu. Jadi kerja ni sampaikan ni mesti. Itu amanah Allah. Nabi SAW kata kepada umat dia, balighu anni walau ayah. Sampaikan daripadaku walau seayat. Jadi tanggungjawab kita bagi tahu. Semayang ni jangan jaga semayang 5 waktu tu. Kita pesan kat dia sebelum dia keluar kerja, jaga semayang. Dia tak jaga juga. Nak mana ikut dia. Tutup aurat tu. Sampaikan. Dia tak jaga. Ayah dah lesah dah. Beres. Bukan beres nak kata-kata. Itu tanggungjawab. Kamu nanti tanggungjawab dengan Allah. Kita pun dari sudut dakwah, ajak orang mari semayang. Mari semayang 5 waktu. Nah. Apa dia? Master ke hungry? Abi tengah ngajar. Abdul Aziz pergi kat sana. Pergi kat Abdullah. Tanya Abdullah. Baik. Iya, apa lagi? Pergi sana cepat. Pergi. Duduk sini, duduk situ ya. Duduk. Okey, duduk situ. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata dalam ayat yang seterusnya, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Mengapa mereka yang kafir itu masih berdegil dan tidak mahu memerhatikan bahawa kekuasaan kami senantiasa menakluk bumi yang mereka diami dengan menjadikan dia kurang sedikit demi sedikit dari kebaikannya dan kemuliaannya. Okey? Jadi orang kafir ni Allah Ta'ala kata dia tak perhati ke? Macam mana dakwah Nabi SAW ni Allah bagi kemenangan. Sedikit demi sedikit Nabi SAW menakluk bumi. Kata Ibnu Abbas, awalam yarau anna naftahu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-arda ba'da al-ard. Satu negeri demi negeri, satu tempat demi tempat. Nabi ni dakwah dia makin lama makin berkembang. Orang kafir tu dia tak tengok. Okey? Tak tengok kau. Jadi Allah Ta'ala bandingkan. Kalau orang dulu kehancuran, kalau Nabi kemenangan demi kemenangan. Jadi mereka tak perhatikan. Kalau Nabi itu makin lama makin menang, makin lama makin menang, itulah dakwah kebenaran. Kalau tidak, Tuhan tak bantu dah. Nampak tak? Dalam masa yang sama, kaum-kaum yang lain ditimpakan bala bencana dan juga azab. Jadi sebab itu ini antara
uslub dakwah Allah Subhanahu wa taala. Dan orang kafir pun mereka tunggu sebenarnya bila sampai Nabi menang ke atas orang Mekah, maka berlakulah pengislaman beramai-ramai. Sebelum daripada tu tunggu, tengok, tunggu dan lihat. Bila menang Nabi ke atas orang Mekah, Nabi takluk Mekah, maka mereka masuk Islam secara berbondong-bondong. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Bila datangnya kemenangan, pertolongan dari Allah dan pembukaan kota Mekah, maka kamu lihat orang masuk ke dalam agama Allah ni berbondong-bondong, ramai masuk. Ramai masuk. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala kata, tidakkah mereka melihat kami bagi kemenangan demi kemenangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ingatlah, Allah menghukum menurut apa yang dikehendakinya. Tiada sesiapa pun yang dapat menghalang hukumnya, dan dialah juga yang amat cepat hitungan hisabnya. Hitungan hisabnya. Lalu ayat Allah Subhanahu wa taala, jadi kita dalam bab hisab ni kena banyak bimbang lah. Banyak bimbang. Semalam pun kita cerita tentang air mata tu. Takutnya para salaf daripada hisab. Bila cerita hisab ni, takut. Kita anggap hisab tu okeylah. Tak ada apa. InsyaAllah lepas kot. Kita tak mikir tu. InsyaAllah lepas kot. Kita. Sebab apa? Sebab jahilnya kita. Dan sebab terlebih sangka baik terhadap diri sendiri. Terlebih sangka baik pada Allah tak apa, tapi sangka baik pada diri sendiri maknanya beres aku insya-Allah beres. Dia kata beres dia. Padahal Hasanul Basri rahimahullah bangun di malam hari menangis sehingga mengejutkan ahli rumahnya. Lalu bila orang tanya kenapa? Menangis sampai semua ahli rumah tu bangun. Tanya kenapa kamu menangis? Aku teringat akan satu dosaku. Dan aku takut nanti di akhirat nanti. Bimbang satu dosa yang dia buat. Kita ni banyak tak bimbang langsung. Uthman bin Affan pergi ke kubur. Tengok kubur menangis. Kita rumah tepi kubur. Relax ya rumah tepi kubur. Ada rumah tepi kubur gedung siap muzik dandut ke apa nah. Hasan al-Basri lalu seorang budak pemuda yang sedang ketawa terbahak-bahak. Dia ketawa terbahak-bahak. Hasan al-Basri tanya, wahai budak, kamu dah lepas dekat titian sirat? Dia kata belum. Habis tu kamu dah tahu dah sama ada kamu nanti ahli syurga ke ahli neraka? Dia kata belum juga. Falima hadha ad-dhahik? Habis tu kenapa ketawamu macam ni? Ketawa panggil tak ada spell langsung. Ketawa tak ada spell langsung. Seolah-olah tak ada kebimbangan langsung pada. Nabi SAW kata, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu akan menangis banyak, ketawanya sedikit. Sebab apa? Hisab. Takutnya mereka kepada hisab. Allah Subhanahu wa taala sebut apa? Wa huwa sari'ul hisab. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmih. Allah akan menghukum dan tidak ada yang dapat menghalang hukuman Allah. Allah yahkumu, Allah akan menghukum. Itu janji Allah. La mu'aqqiba li hukmih,
tidak ada yang boleh menghalang hukuman Allah. Wa huwa sari'ul hisab, dan Allah maha cepat hisab dan hitungannya. Okey? Maha cepat hisab hitungannya. Cepat tu makna apa? Segera. Azab Allah Ta'ala segera. Kalau Allah Ta'ala nak hukum, habis, cepat je. On the spot Allah boleh bagi. Tapi Allah tangguhkan bagi kita. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bagi tangguh. Tangguh sampai hari akhirat. Tu pun sebenarnya tak lama manalah tangguh tu. Nak banding dengan umur hari akhirat yang panjang. Jadi Allah Ta'ala bagi tu sekejap saja bagi kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjaga keimanan kita dan keinsafan kita. Kadang-kadang kita bila dengar cerita para ulama, cerita orang soleh, insaflah dulu sekejap. Balik rumah, main dengan anak, jumpa keluarga, kemudian pergi jalan-jalan, makan kedai sedap, lupa balik. Tapi begitulah manusia ni sering diingatkan. Kita sendiri pun kalau tidak lupa, tidak manusialah kita ni. Baik. Wa qad makara alladhina min qablihim. Dan ayat yang seterusnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita, dan sesungguhnya orang-orang yang kafir sebelum mereka telah melancarkan rancangan jahat terhadap nabi-nabi mereka. Okey. Falillahil makru jami'a. Bagi Allah lah segala perancangan. Segala jenis rancangan jahat. Mana rancangan mereka itu berada dalam kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ayat yang lain Allah balas tipu daya mereka. Falillahil makru jami'a. Allah lah pemilik tipu daya. Semua maknanya Allah balas tipu daya mereka. Ayat ini salah satu daripada ayat yang menunjukkan bahawa cara kita beriman dengan Al-Asma'ul Husna. Apa yang kita beriman dengan Al-Asma'ul Husna? Ahli sunnah mengisbatkan bagi Allah nama dan juga sifat. Nama dan juga sifat. Allah ni ada nama dan Allah juga ada sifat. Allah Maha mendengar dan sifatnya memang mendengar. Namanya As-Sami' dan Allah Maha mendengar. Namanya Al-Basir dan sifatnya Maha melihat. Namanya Al-Aziz dan sifatnya Maha perkasa. Allah memiliki nama dan juga sifat. Setiap nama Allah mengandungi sifat. Semua nama yang Allah Ta'ala sebut tentang dirinya, maka dari nama itu dikeluarkan sifat Allah. Al-Ghafur, Maha Pengampun, maka sifat Allah Maha Mengampuni. Okey. Jadi setiap nama, kaedah dia setiap nama akan memberi makna sifat. Jadi Allah ni bukan sekadar pada nama. Setiap namanya akan menunjukkan sifatnya. Itu adalah satu kelaziman. Tetapi sebaliknya, bila Allah Ta'ala sebut sifat, perbuatan Allah, belum tentu sifat itu menunjukkan nama. Dia terbalik gitu. Daripada nama mesti menunjukkan sifat. Tapi kalau sifat, perbuatan tak mesti menunjukkan nama. Dalam hadis Nabi SAW kata Allah tertawa dengan taubat hambanya. Jadi Allah tertawa itu sifat. Kan? Tapi tak adalah nama Allah yang Maha tertawa, tak ada. Apa lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala
murka. Allah kan murka. Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalan-jalan orang yang engkau murkai. Jadi Allah Ta'ala murka kepada siapa? Yahudi. Qauman ghadiballahu alaihim. Satu kaum yang Allah murka ke atas mereka. Jadi murka ni sifat Allah. Tapi tidaklah nama Allah ni yang maha murka. Tak ada. Jadi Allah memiliki nama dan sifat. Semua sifat Allah, semua nama Allah akan menunjukkan sifat. Tapi sebaliknya, bukan semua sifat menunjukkan nama. Jadi bab nama Allah, kita tak boleh nak pandai-pandai. Bila kita kata Allah bersifat demikian, lalu kita pun kata, itulah nama bagi Allah. Ya Allah, Tuhan yang maha besar kemurkaannya. Itu bukan nama Allah, itu sifat Allah. Nama Allah tak ada Al-Ghadib, tak ada. Tak ada. Allah ni, kalau kita sebut Allah dengan sifat dia, boleh. Ya Allah, Tuhan yang mensifatkan dirinya dengan kemurkaan. Ya Allah, maha besarnya kemurkaanmu, ya Allah. Engkaulah Allah Tuhan yang maha besar, maha agung, maha bijaksana. Itu sebut nama. Tapi bila sebut sifat, tak salah. Cuma kita nak katakan, Allah ni tidak bernama dengan segala sifatnya. Tidaklah kata, bila sebut sifat, mesti ada. Kita boleh letak nama bagi Allah, tak? Kita tak boleh letak nama bagi Allah. Kerana nama Allah ni tauqifi. Apa maksud tauqifiyah? Tauqifiyah ialah kita hanya terima daripada Allah apa yang menjadi nama-namanya. Kita tak boleh tengok sifat Allah, kita letak nama bagi Allah. Tak boleh. Nama Allah ni, kita hanya terima apa yang datang dari Allah sendiri dalam kitabnya. Apa yang Allah Ta'ala ajarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Dan banyak lagi nama-nama Allah yang kita tak tahu, yang tersembunyi di sisi Allah Azza wa Jalla, yang belum Allah ajarkan kepada kita. Itu antara nama-nama Allah. Jadi dalam ayat ni Allah membalas tipu daya. Tapi kita tak namakan Allah dengan yang maha membalas tipu daya dengan nama. Nama tidak. Tapi kalau sifat Allah, ya. Sebab itu terutamanya bila Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala membalas tipu daya. Bila Allah Ta'ala membalas perbuatan orang kafir, maka itu adalah menunjukkan kekuasaan Allah. Dan tidak kita sandarkan keburukan itu kepada Allah. Dan ayat-ayat yang macam ni, kalau kita tengok Allah ni dengan tipu dayanya, dia akan didahulukan dengan sifat mereka itu tipu. Jadi Allah ni hanya membalas tipu daya. Okey. Slow. Habis ngajar. Slow, habis. Baik. Wallahu ya'lamu ma taksibu kullu nafsin. Allah Maha mengetahui apa yang diusahakan oleh tiap-tiap diri, dan orang-orang yang kafir akan mengetahui bagi siapakah balasan yang baik dan yang buruk pada hari akhirat kelak. Bagi siapakah balasan yang baik dan buruk pada hari akhirat kelak. Jadi mereka tak nak dengar, terpulang. Tapi nanti akhirat tahulah. Mereka akan tahu. Wa yaqulul ladzina kafaru lasta mursala. Dan Allah Subhanahu wa taala kata, orang-orang kafir itu berkata, engkau bukanlah seorang rasul dari Allah. Lasta mursala. Nabi Muhammad bukan rasul. Dia tak iktiraf kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, qul, katakanlah wahai Muhammad, kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Cukuplah Allah sebagai saksi kepadaku. Syahidan baini wa bainakum, saksi antaraku dengan kamu.
Cukup Allah sebagai saksi. Jadi kalau orang tak beriman kepada Nabi pun, Allah saksi, ni Nabi. Cukuplah Allah sebagai saksi. Waman indahu ilmul kitab, dan juga orang-orang yang ada pengetahuan mengenai kitab Allah. Jadi sebenarnya kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada juga yang diketahui dari kalangan ahlul kitab. Ahlul kitab ni dia tahu dah Nabi ni rasul. Dia kenal. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut lebih daripada dia kenal anak mereka sendiri. Jadi mereka boleh mempersaksikan Nabi. Seperti mana yang berlaku kepada Ibnu Salam di Madinah. Abdullah bin Salam. Sebagaimana yang berlaku kepada Salman Al-Farisi. Dia tanya tok guru dia kan, tok guru dia pun bagi tahu tanda. Lepas sampai Nabi ni dia pergi tes Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi kurma. Hari pertama bagi kurma. Nabi dia bagi, dia kata sedekah. Nabi terima dan Nabi tak makan, Nabi bagi kepada sahabat-sahabat lain. Dia kata satu. Esok datang lagi, bagi kurma, ambillah aku bagi hadiah. Nabi dengar hadiah, Nabi pun makan. Sallallahu alaihi wasallam. Dia pun kata, ini dua. Lepas tu sampai pergi Madinah, dia duduk itar-itar belakang Nabi. Nabi tahu dia nak tengok tanda kenabian. Nabi buka bahu baginda, akhirnya dia pun tengok dan dia beriman kepada Allah. Dan juga beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ilmu tentang kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam ilmu kitab-kitab terdahulu. Jadi mereka yang beriman, mereka yang ada ilmu dari ahli kitab sepatutnya beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala kata cukuplah aku menjadi saksi dan juga orang-orang yang ada ilmu dari Alkitab. Jadi kalau mereka tidak beriman kepada Allah juga, maka itu tak ada apa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mengurangi ketuhanannya dan tidak juga mengurangi kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tidaklah menjadi satu bebanan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mereka tak terima dakwah, biarkanlah mereka. Kerja Nabi ajar. Dan kita alhamdulillah, kalau begitu sifat berlepas dirinya Allah dan Rasul dari kalangan orang-orang kafir, kita tak boleh nak bayang macam mana nanti Allah biarkan mereka di hari akhirat. Kalau begitulah Allah Subhanahu Wa Taala kata pada Nabi, biarlah. Kamu sampaikanlah. Tugas kamu. Alaikal balagh, alainal hisab. Ke atas kamu sampai, kami akan hitung. Dan Allah Subhanahu Wa Taala kata, cukuplah. Kafa billahi syahidan. Cukuplah Allah saksi untukku. Dan orang, maknanya apa? Kita tak perlu kepada orang kafir. Jadi bagi hari akhirat, kalau dunia Allah Ta'ala kata dah, tak perlu pada orang kafir, di akhirat nanti macam mana Allah Ta'ala perlakukan mereka. Sebab tu sebahagian salaf bila sebut bab ni menangis. Dia kata, aku bimbang. Kalau nanti Allah Ta'ala campak dalam neraka, Allah tak layan apa pun. Dia bila berfikir tentang azab, Allah campak dalam neraka ni, sehingga Allah tak peduli, tak kisah. Al-yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah Ta'ala kata, hari ni kami lupakan mereka sebagaimana mereka dulu lupa kepada Allah. Jadi salaf, golongan salaf, bila dengar cerita ayat Allah Ta'ala akan biarkan begitu dalam neraka, tak pandang, tak bercakap, tak lihat, tak dengar, tak apa, menangis mereka takut. Dia kata, lah ni kita boleh minta doa kepada Allah, Allah dengar. Lah ni kita boleh sembah Allah dan Allah pandang kita.
Lah ni kita boleh bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sekarang. Hari akhirat kita tak tahu. Andai kata berada dalam neraka, Allah tak pandang sikit. Doa pun Allah tak dengar. Jadi sekarang ni selama masih ada kesempatan, Allah nak dengar kita. Selama ada kesempatan, yang hari ni Allah bagi tawaran. Mana manusia nak berdoa, aku nak kabulkan. Mana manusia nak beristighfar, aku nak ampunkan. Mana manusia yang mohon hajat, aku nak tunaikan. Sekarang Allah bagi offer, maka kita berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tiba satu zaman Allah Taala tak layan pun orang-orang yang dia benci, yang dia murka. Zaman ni orang kafir doa pun kadang-kadang Allah bagi yang dia minta. Dunia ni semua dapat. Hatta kalau dia berdoa di kubur, kalau kita kata syirik minta dengan ahli kubur, tapi ada je Allah bagi sebagai istidraj buat mereka. Orang kafir jahat minta doa, ego minta dengan Tuhan Allah, walaupun dia tak sebut nama Allah, dia minta dengan nama Tuhan, Allah bagi. Atas dunia ni Allah tahan dulu azab, tapi hari akhirat Allah dah tak kisah. Allah Ta'ala janji hari akhirat adalah hari keadilan, di mana Allah Azza wa Jalla akan layan orang-orang beriman 100 kali ganda lebih, atau kita kata berganda-ganda dengan rahmat kasih sayangnya di dunia. Tapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala akan abaikan orang-orang yang kufur. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjaga kita dan memberikan taufik hidayah kepada kita. Alhamdulillah, habislah kita surah Ar-Ra'du. Surah Ar-Ra'du, insya-Allah kita akan sambung surah Yusuf. Kita akan masuk surah Yusuf pada minggu hadapan, dan besok kelas ada insya-Allah kita akan baca hadis dari kitab Lu'lu' wal Marjan, kitab hadis Bukhari dan Muslim. Jadi sekadar itulah dulu untuk pada pagi ini. Apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang baik, yang lemah, yang salah adalah dari kekurangan saya. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.